Gila lah, aku udah awal game tar enemy nih. Main apa nih? Miss Faga ke? Bintang! Halo Bintang! Kamu kira thank you, boss! Enemies ahead! Bintang! Bahagia dengan korang je lah. Lagi 40 like kan? Nak cukup 2,000 likes! Kalau kamu boleh ikat, kamu boleh ikat malam ni. Saya dengan Syak, malam padang. Tuan, aku nak boleh. Black Mock. Tak dengar soal dia. Oh, tak ramai pun orang. Aduh, mana orang Malaysia tadi? Bunuh dia. Wait, oh, dia. Ah. Oh, dah nak rebut. Padahal. Ada nuk kat atas aku. Sekejap, okay. Jom. No, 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 no. Siapa ingat je satu kelas PMP Aisan nak ush. Siapa kelas? Cik. Kau tak nak jadi skor pada malam ke? Oh, what? No tips untuk fast reflect macam mana? Ni belajar FRG reflex. Selalu main nanti lama-lama okey tak? Benda kita buat selalu eh. Selalu buat nanti dah biasa. Mana ni? Ikut thank you, kasih kaki baik. Kira kaki kat? Kan nyanyi satu lagu. Tiada lagi yang ku impikan, tiada lagi yang ku harapkan. Dia yang tembak pistol tadi. Tapi tapi MSC ni menipu tu, okey. Kalau kau tembak orang lepas tu dia masuk, dia menyorok kan, nanti peluru dia ikut. Yang tu yang tipu sikit pasal MSG. San, drama semalam ending channel. Okey lah. Dah okey lah. Follow RG Gamers and subscribe YouTube channel ya. Terbaik. Tapi lawak ai nak tengok konten RG Gamers yang ni. Santai bersama. Alah. RG Gamers lepas ni nak request santai bersama Voke Gaming. Boleh ke Voke? Am okey? Siap. Am okey? Boleh ke? Malu ah nak cakap-cakap. Eh, malu-malu. Nama saya Voke. Nama saya Voke, saya dari Pekan Pahang. Lepas tu nak request Nook Gaming sekali eh, kena main Kedah. Interview dia. Enemies ahead. Nak siap. Ha, tu dia tengok ada orang tanya bila nak kelak konten santai bersama lagi. Oh, I see. Enemies ahead. Tembak Voke. Hai Yun, hai Akram Aziz. Dekat atas ni. Enemies ahead. Dekat sini nak nampak. Enemies ahead. Batu tu. Loh, tinggal korang je. Itulah, biarlah sana jalan. Gloria, ke. Thank you. Nasib murid kita tak puas. Siap. Lagi thank you, Desta. Pemesin 2 bilasan. Minggu depan. Lagi 8 hari. Hilang cok budak ni. Kita buat santai bersama Dingus MZ Alasan. Baru mantut. Terbaiklah aja game lepas ni kita buat. Jangan risau. Ada masa kita buat santai bersama team SMZ. Oh, tapi kalau santai bersama satu team best juga lah. MPV 5.
Jauh ni flank. Enemies ahead. Watch out. Abi. Padahal jauh jadi flank. Ha, padahal main aku. Kalau bokeh tak nak buat santai bersama, bagi tahu Haji. Orang. Cekik tengkok dia. Moga bajai, thank you nak kidin. Okay. Okay. Offline ke online? Okay. Rasa macam cepat gigi kau bersambung. Rasa macam baru kemarin gigi kau ni jarang. Aku nak tengok gigi aku dulu. Ish, jarang betul lah. Jarang banyak gila. Kalau kau makan fresh, kau makan frame McD tu boleh lalu tengah-tengah. Tangkut. Kita gambar dulu. Wish. Buah. Ye, macam hot dog pun boleh lepas celah-celah gigi tu. Makan hot dog masuk celah tu. Nah, no, thank you Lanky for the FPS star. Bisnu apa nak gaming ha tu. Woi. Amaran. Gila lah, kita awal game tak remeh. Tolong! Lawan dengan grenade mampu ya kan? Tolong, okey. Okey, Ami, okey. Apa ni baik? Aduh, okey tolong. Okey. Kau sebab kita split je lah. Bagi 3 orang je. Tak, aku tak cukup kill lah. Tak ada kill aku. Aku ada 2 je kill. Mana ni enemy? Tak betul. Tinggal jangan lagi aku boleh masuk odok. Yo Malaysia. Abilah nu, kena bini lah kau nu. Datang ke? Oh, tak apa. Enemies ahead. Mak Husni, Mak Husni. Hey, Mak Husni. Dekat mana nu? Dalam rumah. Enemies ahead. Nama apa nama kuih? Sorry. Aduh. Bokeh paling grenade bongok dengan kau. Bukan aku balik, dia balik. Oh, load. Mana balik. Mungkin dia boleh balik? Impossible. Dia dah balik tapi tak sampai. Sampai. Dia dekat sikit dia. Eh, bintang kat situ bintang. Tolong bintang. Grenade nama 2 lagi bintang. Denda terbalas ya Allah Mauzi, thank you for 11 tur. Wih, bintang 10 kill cuk. Mana dia dapat? Bintang buat apa ni? Kiri dia. Eh bintang. Di kiri mo, di kanan mo, di kiri mo. Bintang. Tembak dia bintang. Ya murun san. Aduh, baru nak perform. Thank you for. Woi, boleh pick. Boleh mengepick eh. Thank you for 11. Mati lagu. Yang jauh tu ada ke? Yang jauh ada ke yang bunuh bintang? Last guy yang bunuh bintang. Last guy yang bunuh bintang dekat sana. Aduh, okey, dia open. Kau paling batu depan ni. Memang aku nak bunuh dia pakai bom. Kau berani yang terdekat? Dia berani. Dia kena dulu. Tak kena.
Dia tak cepat. Woi, baik siap. Bukan strikat teammate. Sekali dengan enemy dia bom, geng. Woi, Sam, member IG ke Sam? Semua live dia... 9 FM, 9.19. Saya dah cakap dah bom.